keluar macam ni. Ada? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tunggu sebentar ya. Prof Linda, kita tunggu Prof Linda kejap. Testing 1 2 3, testing 1 2 3. Suara ada? Saya tak dengar suara langsung. Testing 1 2 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, Prof saya dengar suara, cuma mohon kerjasama kita tunggu sekejap sebab Prof Haslinda dan juga Prof Rosli dia ada clash meeting sekejap. Jadi dia minta dalam masa 10 minit. Okey. Bukan rosak lah. Kalau Jangan rosak.
Yap. Okey. Terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih. Bye.
Assalamualaikum. Boleh dengar suara? Boleh dengar, kita tunggu tu kejap. Tunggu penceramah kejap. Boleh. Alright. Kita boleh. Prof Linda dah datang. Alright, okay. Boleh kita share slide? Sekejap kita buat opening kejap ya. Sekejap. Okay, boleh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Pertama sekali saya merakamkan ucapan terima kasihlah kepada semua kerana masih setia menunggu untuk sesi taklimat kita pada hari ini. Itu tajuk Research Direction R&I Blueprint 2025 and Aim for Star. Pertama sekali saya merakamkan ucapan terima kasih dan selamat datang kepada yang berusaha Profesor IR Dr. Haslinda Hashim, Chair Resource Sustainability Research Alliance, dan juga yang berusaha Profesor Dr. Rosli Ilyas, Chair Health and Wellness Research Alliance. Bersama kita juga pagi ini adalah yang berusaha Profesor Madya Dr. Zaitun Abdul Majid, Timbalan Dekan Pendidikan, Inovasi, Pembangunan dan Alumni Fakulti Sains, pengarah program Fakulti Sains, pengarah COE, RC dan juga Ketua Kumpulan Pendidikan di UTM. Bagi memulakan majlis kita pagi ini, marilah kita mulakan dengan bacaan umum kita Al-Fatihah. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah berkat dan keizinannya kita dapat bersama-sama pagi ini dalam sesi taklimat Research Direction R&I Blueprint 2025 dan Aims for Star. Tanpa melengahkan masa, majlis ingin jemput Profesor Madya Dr. Zaitun Majid, Timbalan Dekan Pendidikan, Inovasi, Pembangunan Alumni bagi menyampaikan kata aluan. Silakan. Okay, terima kasih Puan Hamidah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera ni. Very good morning kepada yang dihormati yang berusaha, Prof Haslinda, Prof Rosli, pengarah program, ketua-ketua RG dan para hadirin sekalian ya. Jadi tujuan kami pertamanya mengucapkan terima kasih kepada kedua penceramah kita, Prof Haslinda dan Prof Rosli kerana kesudian mereka untuk berkongsi apakah matlamat dan hala tuju Aims for Star UTM dan juga R&I Blueprint 2025. Tujuan utama kita mengadakan perkongsian inilah untuk memastikan semua staf, terutamanya staf FS, memahami apakah hala tuju kedua-dua komponen penting ini, iaitu R&I Blueprint 2025 dan juga Aim for Star UTM. Di tanpa melengahkan masa, saya jemput penceramah pertama kita, Prof Haslinda yang sangat dikasihi untuk memulakan sesi perkongsian kita. Silakan Prof. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih saya ucapkan kepada Fakulti Sains tadi Cik Hamidah dan juga PM Dr. Zaitun di atas inisiatif untuk menjemput kami lah, saya dan juga Prof Rosli bagi kita share tentang Aim for Star dan juga Blueprint. Okay? Jadi mungkin saya tak pasti, mungkin ada di kalangan para pensyarah ini merupakan kali pertama dengan Aim for Star, dan mungkin juga ada yang pernah dengar tapi tak tahu the details ataupun direction of Aim for Star.
Jadi harapan kami pada hari ini supaya kita dapat bersama-sama untuk tahu lebih lanjut dan seterusnya kita dapat mengambil inisiatif dan actions untuk kita materialize lah the initiative of Infostar. Okay, Infostar is stand for academia, A, I industry, M is ministry or governments, and S is society. Infostar. So in academia, industry, government, society for synergetic transformation. Okay, apa dia aim? Basically aim of Infostar. Pertamanya adalah kita nak synergize effort di antara government, university, community dan industry to support and realize sustainable development and shared prosperity goals at national and global level. So kita nak bekerjasama di antara pihak government, university, community dan juga industri. Okay. Focus dia basically is to offer innovative solution and knowledge creation for industry and society. So di universiti kita ada banyak inisiatif, kita ada banyak research yang actually we can help actually industry and also society. So the third one is actually target. Okay. Infostar ni, the reason kita come up with Infostar pertamanya adalah kerana coordination. Sebab sebelum ni kalau kita lihat katakan ada researcher kita pergi ke satu company. Contoh kita ambil UNW. Satu pergi company untuk offer research ataupun kita nak offer consultation. A week after datang pula another group daripada academician nak discuss about student placement. Okay. So and then datang lagi another group nak offer something else. So kita nampak kat situ tak ada coordination. Jadi ada pihak industri sampai kata kat UTM ni tak ada coordination ke? So that's why kita come up with Infostar as a platform to synergize lah the effort. Okay, all the efforts. That is one. The second one, kalau kita lihat sebenarnya, kalau kita lihat di pihak government lah sebenarnya sekarang kita memang we have to prepare for the worst. What I mean is in terms of RU grant, that is not guarantee. Okay, jadi kita sekarang ni kena mencari alternatif untuk kita approach industri ataupun agensi untuk kita dapatkan funding. Kita tidak boleh lagi mengharap kepada RU grant sebab benda ni pun belum that is not guarantee memandangkan ekonomi negara kita pada masa ini. Jadi tujuannya adalah kita nak target. Target sebenarnya nanti target tu kita saya faham sebenarnya researcher kita ni memang sangat energetik. Dah banyak dah inisiatif yang dibuat, networking dengan industri, networking dengan agensi, dengan NGO dan sebagainya. Dah banyak inisiatif yang kita buat. Tetapi di dalam Infostar kita target one company yang memang ada funding, yang bukannya one to one. We can also leverage our networking dengan this company untuk kita open up the opportunity to our colleague, to our friends juga. Tadi saya akan tunjukkan a few example lah how we can do that. So that's why the keywords is target. Kita nak target one company. So whatever initiative that has been done by our researcher dengan your networking, so please go ahead. Okay, that is a good initiative already. Cuma dalam Infostar kita nak something yang kita target, company yang kita target. Okay. So just to share with you, actually Infostar ni has been formed since 2019. So dah lebih setahun lah. Okay, tetapi and then dah di-launch pada 3 Oktober 2019. Dan kita juga dah present kepada Datuk KSU masa dia bersama Mestek dan sekarang ni dia bersama Mosti. Kita dah present our framework kepada dia. Okay, and then sepanjang tahun 2020 walaupun dengan pandemik COVID-19 ni, kita sebenarnya telah melaksanakan 4 pilot project. 4 pilot project mungkin ada researcher kita kata kita tak dapat pun invitation. So this is just a pilot because we want to find
the best model to share with all of you supaya kita boleh laksanakan dan kita boleh cascade down at faculty and school level. So that's the reason why I think today kita akan nak share a few models yang boleh digunakan oleh pihak school, okay, faculty science untuk laksanakan. Okay, so kita ada 4 pilot. Kita buat research exhibition, product demonstration and collaboration discussions. Okay, and from 4 engagement ni, yang successful, kita dah ada joint R&D funding. Okay, dah ada 1 satellite lab has been established, dan ada more than 5 research contract. Dan begitu juga dengan talent development and DTD lah of course kepada pihak industri. Okay, and then since benda ni is baru setahun, okay, dan di pihak sebenarnya di pihak ada TNC pun ada pihak yang masih lagi tak clear what is InfoStar. Kita juga dah ada engagement dengan ADEGE, TDPIPA, kita buat engagement dengan TNCA, TNCP dan hari ni dengan Faculty Science. Okay, so this is basically the InfoStar UTM Task Force. Saya chair. Kenapa saya? Because I'm a chair of resource and sustainability, but at the same time I also have to responsible with the networking and branding for UTM. So that's the reason why I'm chair for this task force. But InfoStar is actually di bawah CSIMS. So that's why deputy saya adalah Prof. Dr. Jo dan juga Cik Rohaizan. Kita juga sebenarnya melibatkan ada TNC because InfoStar is not meant for research, but actually is cut across all the TNCs. Jadi kita memang ada representative from other TNCs as well. Okay? Dan kita juga dibantu oleh marketing officer kita yang sekarang ini has been placed di TNCPI office untuk kita market, dan juga all the members lah termasuk Susan. Okay, ini antara 4 main inisiatif InfoStar. Yang pertama ialah Industry Community Academia Programs. Okay. So antaranya adalah program yang memang dah dilaksana, contohnya Sulam, Jive, okay. And then kita punya CSR with Petronas, with CIMB. Okay, the second one is University Industry Satellite Accredited Lab. Okay. So kita dah ada bersama dengan, okay ni ada silap sikit, bersama dengan Petronas, dengan Ericsson, dengan Dream Age, okay. And then exhibition and showcase to industry and community. So we have done a few bersama dengan UNW, MMHE, Dream Age, dan juga our ultimate goal is actually to form UTM Industry Consortium. Okay, so kita dah ada a few discussion untuk wujudkan UTM consortiums in autonomous vehicle, for example. So dah ada a few discussion and as well as AI. Okay, right. So what InfoStar can offer, what is the benefit? This is what we call it dozen benefits. Okay, so if for example you want to convince the industry to engage with us, is first we can offer professional and certified experts. Actually the industry, they are looking forward for this one. Okay, contohnya dalam bidang saya, when I approach MMHE, saya kata okay, kita ada offer professional certified expert yang has been recognized by Suruhanjaya Tenaga, for example. Okay, boleh dapat registered electrical energy managers dan sebagainya. On top of dia dapat master. Okay, sekarang ni kita pun ada banyak micro credential dan sebagainya. This is all the things yang actually the company is looking forward lah. Okay, and then after that is of course double tax deduction. We can offer them double tax deduction because especially big company yang bayar banyak tax. Because on top instead of dia bayar tax kepada RHDN, they can get double tax and they can at the same time they can also help them to solve their problems. And the third one is accredited or satellite labs. So this can be inbound and outbound. Okay. Maksudnya satellite lab tu boleh berada di dalam UTM atau boleh berada di industri. Okay. So kalau dalam UTM maksudnya kita ada package, maksudnya industri datang dan dia boleh buat sampling ke apa. And then kalau di outbound maksudnya students researcher kita boleh access to
the equipment, their equipment in industry. Okay. And then the fourth one is joint grant application. So sekarang ni kalau kita lihat, in fact FRJS pun kita perlukan partners. Okay, so this is one of the things yang we can offer to them. And then grant incentive, so di UTM kita ada a few. IEEE we also can offer matching grant for certain cases. Okay, and capacity building and talent development, so this is basically upskilling, okay, reskilling. Okay, talent recruitment, kita ada, we can offer our students to work with them. Co-branding and marketing, endowment, okay, share, and then CSR and income generation. Okay. So this is one of the example yang kita dah buat bersama dengan Dream Age. Okay, kalau kita lihat ada 4 main phase. Yang pertama ialah pre-engagement. Bagaimana kita initiate the network with Dream Age is through our CEO at Faculty Fellow. Okay, so Dr. Masita, dia memang attached dengan Dream Age. So then dia akan jadi kita, this is what we call it industrial champion. Dia memang tahu apa yang Dream Age buat, apa yang Dream Age need from us. For example, what is the issue in the Dream Age? So that is what we want lah from maybe faculty science can identify yang dia ada very strong network dengan that company. So at least dia tahu apa dia problems supaya kita boleh try to find our researcher to offer the solution. And then after that for engagement, we can organize exhibition showcase to show what we can offer to them, because actually if kita cakap mungkin dia tak nampak, tapi kalau dia datang dan dia tengok dia akan very impressed. Contohnya MMHE, masa kita buat pitching, kita tunjukkan apa solution dia, kita tunjuk, kita buat showcase, dia memang very impressed. And then after that is for engagement. So committee at UTM kita akan ada, kita panggil steering committee untuk buat follow up, okay, and then MOU signing, satellite setup dan sebagainya, dan seterusnya is the outcomes lah, hopefully in the form of contract research, talent development and so on. Okay, so this is one of the example of MMHE. The same things, kita ada UTM champion iaitu Prof Naomi, sebab dia kenal dia punya top management. Okay, so and then after that the retrieve problem from MMHE and then map problem with expert. Lepas tu FE organize the showcase. Jadi kita mengharapkan supaya FS boleh initiate dah at least one for next year. Dan sebenarnya semasa kita organize ni, we can also offer to other faculty or other schools, because sometimes industry bukan sahaja mungkin on the science part, they also want something else. Okay, and then identify pilot project dan sebagainya. Okay, saya bagi contoh you all. Semasa kita approach MMHE, kita dapat this is area of concern dia. Apa yang dia nak? Dia nak in terms of material testing, dia nak in terms of energy saving, robotics. So this is what they want. So at least kita tahu dan begini. Dan selepas tu dia bagi kita problem statement. They want someone yang tahu tentang corrosive steel. They want someone yang tahu copper strike. So what is the requirement? So dia letakkan nama MMHE yang involved. Okay, yang akan responsible. And then kita try to map dengan kita punya researcher sebelum kita buat showcase. Okay, supaya benda ni is targeted. That's why I said this is targeted. Whatever network yang you all dah buat dengan industri, this go ahead. So but this is targeted. Kita tahu apa isu dia, kita tahu apa requirement dia, dan company if they can assign someone to in charge, then we can map with our researcher. And then after that kita buat showcase, and then now we already secure 4 to 5 research contract with MMHE. Okay. Begitu juga dengan UNW, I think same thing. Dan for this project, the UTM champion is Prof Syarizal. Okay, so I have to go quick, I think. Okay, and since saya pun kata sebab research university ni pun kita tak tahu sampai bila kita boleh dapat. This is not guarantee in terms of research funding for this year. UTM M4 we have take an initiative to create what we call it crowdfunding. So this one will be launched in quarter 1 2021. So basically katakanlah you all dah ada satu equipment atau you all nak upgrade ataupun dah nak pergi kepada society. So you can pledge kat dalam, you boleh gunakan this platform and then okay, contohnya projek pemeliharaan Sungai Kim Kim.
And then ada company yang berminat, dia akan pledge, contohnya dia nak menyumbang 50,000 ataupun 500,000. Then dia akan pledge, the next process will be follow up by RMC. Dan sekiranya ianya melibatkan CSR, so once the company pledge ke ada individu yang pledge, then CSIN akan buat follow up. So please use this platform to to get fundings lah. This is one of the alternatives for us to get funding. Okay. And then the next is industrial satellite lab. So basically saya katakan tadi satellite lab is inbound and outbound. We have the task force to come up with the procedure. Sebab kita akan ada prosedur bagaimana company tu nak place kat dalam UTM, in terms of utility berapa yang dia kena bayar dan sebagainya. Then insyaAllah by quarter 1 the guideline will be launched. Okay, and then ini adalah contoh satellite lab yang dah ada di UTM bersama dengan Ericsson, dengan Proton, Reastrong, IJN, UTM Cadre Center. Okay, so this is what they offer lah from satellite lab. Okay, so this is DTD yang basically something that you can share with the company because they are interested with double tax reduction. Okay, and okay, when you go approach the company, please also emphasis on the CSR because UTM our strong is actually our CSR is actually technology transfer to community. So this is something yang MMHE sangat interested because sebelum ni dia kata dia cuma bagi baju bag dan sebagainya pada anak-anak. Tapi dia kata okay, this is something yang dia looking for, dia nak something like technology transfer. So this is something that you can offer lah. Okay, and okay, another thing is actually Unix. Okay, Assalamualaikum bro. Assalamualaikum. Salam. Minta slow sikit boleh siap. Bro, minta slow sikit boleh ke? Oh slow sikit. Oh saya sebenarnya jangan laju-laju slide tu pasal dia ada staff dia kata tak sempat nak baca. Tak sempat nak tengok slide tu. Oh tak apa. Minta maaf bro, minta maaf. Terima kasih. Nanti slide kita share sebabnya saya cepat ni sebab lepas ni Prorosli punya session. So that's why saya terkejar-kejarnya sebab saya lepas Prorosli akan sepatutnya join dalam 9:30. Okay. Tapi tak apa, nanti kita akan share slide ni kepada staff kita. Okay, another yang kita boleh offer actually is Unix. Kalau di faculty School of Chemical Engineering and kita memang dah lama laksanakan Unix, di mana ini antara approach yang kita boleh buat dengan industri sebab dia cuma perlu bayar student internship sahaja. Sometimes company kita nak develop trust. So what we can offer is okay, kita tahu dia punya problems. Masa first semester kita dapatkan project proposal, kita adakan discussion and then after that internship kita letak student kita untuk collect data and then for the second semester kita buat analisis and then kita present. So this is how we develop trust with a very low cost. Sometimes company dia nak start something yang low cost lah kan. Okay. And another thing macam saya katakan tadi in terms of talent development. We can offer industry dengan master, dengan PhD and on top of that they also can get certified. Contohnya kalau di fakulti kita ada Safety Head and Officer Certification by DOSH. Dan kita ada juga Registered Ethical Energy Managers by Suruhanjaya Tenaga. Jadi maksudnya on top dia dapat master, dia juga boleh jadi certified officer by recognized body. Jadi dia rasa macam added value lah kepada mereka. Okay, this is macam mana you want to start the engagement. So the first is actually TDEGE or TD people boleh identify industry champion, okay, industry champion, and then identify initiative or programs. Okay, so if you need help in terms of advice ke, kita boleh bantu. Macam saya kata bagusnya industry champion ni someone yang memang very close to the industry and then after that dia boleh call je lah nak tahu apa isu and then after that approach UTM CSIN untuk dapatkan funding sebab kita ada sediakan funding dana N4 start from January 2021. Okay? And then after that CSIN boleh provide secretarial or financial support as an organizer and then it will be closed loop lah. Okay, so this is terma dan rujukan industry champion
Okay, nanti kita akan share. Basically, there is a focal person, SPTJ, menjelaras dan melaksanakan aktiviti jaringan industri, merangka program jaringan dan melaporkan. Okay, dan kita juga ada satu sistem di mana kita boleh capture all the industry networking and community engagement daripada start dia buat engagement sehinggalah complete the cycle. Okay. Alright, so ini ada 6 modes of collaboration. Kita boleh offer satellite lab, collaborations, joint R&D, special units program, industry case study, consultancy dan sebagainya. Okay, ini basically is kita punya schedule. So kita mengharapkan supaya Faculty Science boleh organize at least satu showcase bersama dengan pihak industri dengan helps from the industrial champions lah. Okay. And then that's it I think. Ni antara yang kita boleh lah. How to apply? So all the proposal must be endorsed through TDPIPA and or ADEGE and sent to Rizan. I think that's all. Since the time is very limited, so that is the something yang saya boleh share. If you want to know more, please feel free to ask. Okay? Right. Terima kasih. Prof, kita buka sesi Q&A sekejap, Prof. Boleh. Okey. Kalau ada yang nak bertanya, silakan sebelum kita terus kepada Prof. Rosli. Assalamualaikum. Assalamualaikum, saya Kerunita. Ya, Kerun. Apa khabar, Prof? Baik. Saya tanya macam event MMHE Fakulti Engineering hari itu kan, what was the outcome of that event ya? Kalau boleh share dengan kita, because it was banyak group yang bersama-sama pitching pada untuk MMHE pada hari itu, tapi nak tahu jugalah what kind of success rate yang kita dapat daripada event seperti itu. Kalau boleh share, mungkin ada grup-grup mana-mana yang dah dapat lah sign anything with MMHE. Terima kasih. Okay, Dr. Keronita, berkenaan dengan MMHE sebab hari itu memang banyak. And then after that, sebenarnya dia dah ada buat follow up for a few projects yang dia, sebab dia kata dia rank kan, a few. So, dah ada dalam 5 projek yang dia dah buat, dia dah approach our researcher dan mereka dah pergi ke MMHE untuk discuss further. Dalam MMHE ni sebenarnya adalah the next is actually is kita nak set up a steering committee supaya kita boleh ada follow up dengan MMHE. So projek yang dah ongoing, projek yang next in the inline, something like that. So and then so far antara 4 ataupun 5 projek sebenarnya dah secure research grant. Okay. So saya sekiranya ada soalan mungkin boleh letak kat chat. Lepas tu nanti kita akan kumpulkan dan kita akan respon. Sebab memandangkan Prof. Rosli pukul 10 dia akan ada bersama dengan KPT. Jadi saya jemputlah Prof. Rosli untuk I will pass to Prof. Rosli. So if you have any question about M4 staff, please write in the chat box. Thank you. Terima kasih Prof. Linda dan terima kasih Prof. Linda. Seterusnya saya ingin menjemput Yang Bersama Prof. Dr. Rosli Mat Ilyas, Chair Health Awareness Research Alliance. Dengan segala hormatnya disilakan. Dengar tak, Prof? Okay, dengar InsyaAllah dengar. Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali saya ucapkan terima kasih kepada Fakulti Sains, Dekan dan juga Timbalan Dekan especially Prof. Zaitun yang memberi peluang kepada saya bagi pihak Jabatan TNCPI untuk membentangkan tentang Research Direction 2025. Pada asalnya saya dimaklumkan yang
pihak Fakulti Sains nak kami berkongsi tentang slide yang dipresentkan, dipersembahkan di masyarakat JKTNCPI. So saya akan present dua aspek. Satu adalah tentang governance dalam tempoh 2025 Jabatan TNCPI, dan yang keduanya ialah tentang blueprint. Okay. Right. So kalau boleh saya nyatakan di sini, ada 3 aspek yang dilihat di Jabatan TNCPI. Saya mulakan dengan Jabatan TNCPI dulu. Pertama adalah tentang Research Alliance itu sendiri. Yang keduanya, satu unit yang baru ditubuhkan yang penting di Fakulti di Jabatan TNCPI ni adalah UTM Innovation to Market Strategic Alliance. Dan ini yang melibatkan bagaimana kita dengan institusi lain, Research Institute, Government Agency dan industri. Satu perkara yang paling penting yang saya ingin nyatakan di sini ialah RDCI platform. So RDCI ni maknanya Research Development Commercialization Innovation Platform yang akan kita tumpukan pada tahun the next 5 years adalah berkaitan dengan knowledge platform, di mana aspek exploratory ataupun discovery di dalam scientific research ni adalah satu yang akan diberikan penekanan. Yang keduanya ialah tentang teknologi platform. Di dalam teknologi platform ni kami akan memacukan apa sahaja teknologi yang boleh dibangunkan untuk industri yang boleh digunakan organisasi. Yang ketiganya, kita punya industrial platform dengan accessibility, activity and expertise melalui consultation, community engagement dan smart partnership bagi menyelesaikan masalah-masalah real industry, real world problem, dan yang akhirnya ialah tentang isu community. Bagaimana kita boleh menggunakan teknologi ke community bagi memajukan sama ada bagi masyarakat dan juga bisnes. Right? Okay. So kalau kita tengok di Jabatan TNCPI ni, kita ada 3 ataupun apa yang kita sebutkan ada structure. Kita ada pejabat TNCPI itu sendiri, kita ada research alliance, kita ada faculties, research ICC, CC dan sebagainya. So apa peranan Jabatan TNCPI itu sendiri? Di sini secara keseluruhannya strategi, vision dan mission serta mandat akan dilaksanakan di peringkat atasan. Okey, bagi Research Alliance pula, Research Alliance ni adalah satu entiti yang sebenarnya penting walaupun mungkin dia tidak dilihat begitu menyelah, tetapi Research Alliance memainkan peranan yang penting dalam menentukan sebenarnya arah tuju research, memastikan niche area, melibatkan think tank bersama dengan pemikir-pemikir lain di dalam fakulti dan seluruhnya menentukan dasar-dasar bersama di bawah Jabatan TNCPI lah dalam aspek-aspek yang melibatkan pendidikan dan inovasi. Okey. Fakulti adalah satu elemen yang sangat penting. Di sinilah strategi research output, bagaimana kita mobiliskan researcher akan berlaku. Sebab tanpa fakulti, bila kita bercakap pasal fakulti, kita juga bercakap, maksudnya kita bukan sahaja bercakap pasal the physical infrastructure, tetapi kita juga bercakap pasal the individual, the faculties, people atau orang-orang yang wujud di fakulti. Dan di sinilah segala dasar-dasar proses-proses pendidikan, inovasi akan dilaksanakan. Okay. Dan yang seterusnya kita ada research support. Research support adalah entiti-entiti TNCPI yang akan memastikan proses berjalan, memberi bantuan, melihat KPI tracking, melaksanakan bantuan ataupun memberi kemudahan bagi fakultis untuk menjalankan pendidikan dan inovasi. Alright. So kalau tuan-tuan tengok di sini, kita ada pejabat TNCPI itu sendiri, kita ada Research Institute, Center of Excellence, kita ada Research Management Central Lab, ini adalah supporting system, dan kita ada faculties, which is research group dan juga academic staff. So, apa peranan faculties? So, fakulti ini memang mainkan peranan yang sangat penting dan ini memang disedari oleh pengurusan atasan. Ini tidak boleh dinafikan. Jadi, fakulti mempunyai full control terhadap kumpulan-kumpulan pendidikan dan juga individu yang menjalankan pendidikan dan inovasi. Ini termasuklah
urusan-urusan COE dan selalunya mengambil kira nasihat-nasihat dan juga kepentingan fakulti. Yang keduanya, fakulti bebas untuk menjalankan atau engage external parties for any collaboration with most operational matter to be discussed with central unit. Kenapa? Sebab kita nak memastikan konsep collaboration itu berlaku. Walaupun di universiti ini kita menghargai kecemerlangan individu, kecemerlangan tetapi privilege akan diberikan dalam bentuk any collaboration dan kerjasama yang jelas. Right? Jadi di situlah peranan aim for STAR yang baru diterangkan oleh Prof. Linda tadi untuk menyatukan dan memastikan impact yang lebih besar dapat dilaksanakan apabila melibatkan networking dan collaboration. So all academic staff perlu report kepada their respective faculties. Tak kira lah sama ada you adalah ahli center ataupun staff akademik kita berada di fakulti itu sendiri. Dan memang in terms of mobility dan performance akan dimonitor oleh fakulti. So setengah-setengah inisiatif memang dikasketkan ataupun diturunkan di fakulti. Jadi saya berharap bagi pihak Jabatan TNCPI, fakulti perlu juga merancang aktiviti-aktiviti penyidikan dan inovasi commercialization bersama dengan jabatan-jabatan ataupun entiti-entiti TNCPI untuk menggerakkan rancangan R&I kita bagi tahun 20 sehingga ke tahun 2025. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana blueprint ini memainkan peranan yang penting untuk menyelaraskan ataupun memberi satu garis panduan kepada masyarakat UTM, staf UTM dalam R&I. Dan yang ketiganya, fakulti perlu untuk strategi performance berdasarkan kepada audit yang adalah to encourage awareness soal ISAS ni akan diberikan penekanan. Now, kalau kita tengok carta organisasi TNCPI ni, kita ada timbalan dekan, PNI ataupun ACRAS adalah individu yang sangat penting untuk menghubungkan segala aspek pendidikan dan inovasi di peringkat pusat dan diturunkan, dimaklumkan dan memastikan ia berjalan dengan baik di fakulti. Okay, kita ada Research Alliance bersama-sama, bukan saja Research Alliance tetapi bersama-sama think tank lain dari wakil-wakil daripada fakulti dan juga entities untuk merancang perjalanan Research and Innovation University. Kita ada Institut Pendidikan, Pusat-Pusat Kecemerlangan High COE, entiti-entiti perkhidmatan seperti RMC, CC, UTM Press dan juga kita ada pejabat pentadbiran di KMJB dan KL. So, apa peranan Research Alliance? Di sini saya mengambil kesempatan untuk menerangkan tentang peranan Research Alliance. Research Alliance ni sebenarnya adalah satu platform terutama bagi multidisciplinary researcher and group of people that would work together. So, dia melibatkan kerja-kerja think tank kepada Jabatan TNCPI, networking sama ada dengan industri, dengan perlumbaan Infostar dan juga antara fakulti. Special task bagi MIRA, contohnya dalam penerbitan, industrial linkage, income generation, memastikan dasar-dasar R&I Jabatan TNCPI dilaksanakan dan dirancang dengan baik. Permohonan grant, memonitor ataupun grant monitoring proses dan juga memastikan sinergi antara fakulti berlaku. So ini secara umum saya tak akan pergi dengan detail. Saya harap masyarakat ataupun the faculties kita staff-staff di universiti mengenal pasti peranan yang ada yang dimainkan oleh setiap entiti perkhidmatan Jabatan TNCPI kerana semua entiti ini adalah penting untuk membantu fakulti dan juga individu-individu iaitu penyidik-penyidik serta staf-staf sokongan bagi memacu kecemerlangan pendidikan dan inovasi TM. Pertama adalah RMC. Semua urusan-urusan pengurusan pendidikan diuruskan oleh RMC. Begitu juga pendidikan grant bersama-sama dengan RA berbincang tentang dasar-dasar dan hala tuju research university, grant, bagaimana bentuk grant yang akan dilaksanakan. Ini melibatkan RMC. ICC ialah satu entiti yang akan melibatkan soal-soal harta intelek, spin-off company, mewujudkan aktiviti-aktiviti sokongan, program-program bagi pemindahan teknologi dan keusahawanan. Yang ketiganya adalah CC. CC ni menjalankan proses jaringan industri dan komuniti.
dan aspek-aspek pemindahan teknologi ke komuniti, bagaimana kita menjalankan kerja bersama industri dilakukan oleh CC. Okay, UTM Press adalah salah satu entiti yang akan memastikan pengurusan buku dan jurnal terbitan UTM dilaksanakan. PPMU, pembangunan makmal, pengurusan sistem sokongan, pengurusan bahan kimia dan seterusnya. Kita ada ISI, Institut Sultan Iskandar yang menguruskan perundingan, menggalakkan pemindahan teknologi dan pengetahuan hasil pendidikan untuk kemajuan komuniti. Okey, saya tak akan ceritakan ini dengan detail, tetapi setiap agensi seperti Timbalan Dekan, setiap individu ataupun agensi saya panggil seperti Research Alliance, Timbalan Dekan, Institut Pendidikan, High COE dan Pusat Kecemerlangan mempunyai peranan yang penting dalam menyokong segala dasar-dasar dan hala tuju universiti kita dalam RNI. Now, saya akan masuk kepada blueprint. Okey, kenapa kita perlukan blueprint? Dalam menghadapi cabaran yang berlaku sekarang, itu sama ada di peringkat nasional ataupun global, untuk memastikan kita sustain, untuk memastikan pendidikan dan inovasi kita berimpak, untuk memastikan kita bekerja dengan efisien, dan yang paling penting untuk memastikan kita staf-staf universiti terutamanya UTM memegang dan menjunjung aspek kecemerlangan ilmu ataupun scholarly excellence kecemerlangan kesarjanaan, maka pihak universiti merasakan adalah penting untuk mewujudkan satu blueprint yang menjadi panduan kepada semua staf, komuniti UTM sama ada pensyarah, mungkin juga pelajar dan staf-staf sokongan untuk bergerak selama the next 5 years bagaimana kita boleh memacukan RNI UTM. Sebab kita tidak boleh berada dalam keadaan status quo yang sekarang. Okey, apakah tumpuan ataupun antara perkara utama yang akan diberikan di dalam blueprint ni? Untuk makluman semua, blueprint ni lebih kepada satu garis panduan. Sebabnya segala inisiatif yang akan dilaksanakan berdasarkan kepada blueprint ni akan diberi kebebasan kepada pihak fakulti untuk to design ataupun untuk mewujudkan, melaksanakan inisiatif-inisiatif yang dirasakan bersesuaian dengan fakulti-fakulti ataupun individu-individu atau kumpulan-kumpulan tertentu yang asalkan match ataupun memenuhi aspirasi di dalam Research and Innovation Blueprint 2025 ini. Dan juga ingin saya tekankan di sini, segala dasar-dasar insya-Allah yang akan dilaksanakan dalam RNI dari pihak universiti adalah akan berdasarkan kepada Blueprint 2025 ini dan juga Envision 2025. So, apakah elemen yang penting dalam blueprint ini? Pertama adalah kecemerlangan research. Kita mengharapkan sama ada individu kita di universiti ini akan menjunjung aspek kecemerlangan pendidikan. Untuk kita akan membangunkan personal research ataupun our research community yang berteraskan kepada scholarly excellence. Yang keduanya, blueprint ini juga akan menceritakan ataupun mengutamakan tentang partnership dan dia punya benefit. Bagaimana kita menjalankan dan melaksanakan ataupun strategi untuk kita mengadakan partnership yang memberi impact bukan saja kepada universiti tetapi pihak yang menjalankan kerjasama bersama kita. Okay, sebagai sebuah research universiti, globally engaged ini adalah sesuatu yang tidak boleh kita lari. So di sini juga kita akan menumpukan bagaimana engagement yang perlu kita laksanakan ataupun arah tuju yang kita akan laksanakan dalam bentuk untuk memastikan kita ni globally visible. Dan apa yang paling penting juga, segala yang dilaksanakan berdasarkan kepada blueprint ini adalah untuk mobilize knowledge kita into action. Kita bermatlamat segala yang dilaksanakan dalam tempoh 2025 ini akan memberi kebaikan kepada masyarakat, the betterment of society, to solve community problems seperti
masalah-masalah yang ada di masyarakat dan juga businesses. Kita mungkin boleh berfikir bagaimana kita boleh membantu bisnes-bisnes kita menjadi seperti syarikat-syarikat seperti Honda. Okay? So, apakah elemen-elemen ataupun pillars yang membentuk kecemerlangan sesebuah universiti? Dan dalam konteks R&I, kita mengenal pasti 4 pillars, iaitu pertama, people, which is staff kita. Tak kira lah sama ada dari staff academics ataupun non-academics. Kita punya sistem, iaitu bagaimana kita menjalankan proses-proses pengurusan kita, sistem birokrasi kita. So, adakah manajemen kita sangat efisien? Saya merasakan yang kita tidak boleh mengatakan dan selesa dengan status quo. Saya sentiasa berfikir yang kita sentiasa menyoal adakah sistem kita sudah cukup baik untuk memberikan sokongan dan memacukan R&I universiti? Adakah staf-staf kita sudah cukup bersedia, cukup memiliki ilmu, motivasi ataupun keperluan untuk memacukan R&I universiti? Ini adalah perkara-perkara yang sentiasa perlu difikirkan dan tidak boleh berada dalam zon selesa. Yang ketiganya adalah finance. Adakah kita mempunyai sumber kewangan yang cukup ataupun bagaimana kita mengurus sumber kewangan kita, bagaimana kita design kita punya grant supaya ia lebih berimpact ataupun sekadar untuk memastikan semua pesara kita menjadi PI walaupun hasilnya tidak berimpact. Bagaimana kita menyediakan infrastruktur yang memberi dan boleh membangunkan satu research yang cemerlang, R&I yang cemerlang di universiti, membenarkan infrastruktur yang membolehkan entrepreneurship program dilaksanakan. So ini adalah elemen-elemen yang penting yang perlu dan diambil kira di dalam Blueprint 2025 ini. Jadi vision kita at the end of the day ataupun di akhirnya adalah untuk memastikan segala research, innovation dan development adalah bagi kesejahteraan masyarakat. Dan apa yang paling penting ataupun the mission di dalam Blueprint 2025 ini adalah untuk memastikan kecemerlangan research, scholarly research excellence. Saya ingin menekankan the next 5 years kita akan menumpukan kecemerlangan research. Bermakna kita mengharapkan quality dan juga fokus bidang pendidikan yang akan dilahirkan sama ada dari segi individu ataupun kumpulan ataupun center, mewujudkan budaya dan juga persekitaran yang cemerlang bagi memacukan kecemerlangan R&I UTM ini. Okey, kita tidak boleh lari daripada fokus, right? Jadi dengan itu Blueprint 2025 ini telah memfokuskan kepada 5 research team. Okay. 5 research team ni adalah sesuatu yang agak besar yang akan diberikan perhatian oleh UTM berdasarkan kekuatan yang ada sekarang. Ada beza antara Research Alliance dengan Research Team. Research Alliance adalah satu platform yang menyatu padukan ataupun menjalankan dasar-dasar R&I UTM. Tetapi Research Team ni adalah the area yang akan diberikan penumpuan di dalam R&I UTM. Suka saya menyatakan di sini, insya-Allah dasar ini adalah satu dasar yang penting sebab kita tidak boleh dalam konteks sekarang sumber yang terhad untuk melaksanakan apa saja ikut suka hati kita. Okay. Walaupun kita menghargai kecemerlangan individu, kecemerlangan kumpulan tertentu, tetapi kita akan memberikan privilege kepada collaboration. Kita akan memberikan privilege kepada interdisiplin area dan kita akan memastikan perkara ini dilaksanakan di dalam dasar-dasar grant contohnya, support system kita dan juga mungkin aspek-aspek yang lain lah seperti kenaikan pangkat ke
So ini adalah sesuatu yang agak penting bagi kemajuan universiti. Jadi kita akan ada frontier materials, resource sustainability, innovation engineering, health and wellness dan smart digital. Alright. Kesemua lima tema ini diharapkan dan kehendaki untuk memenuhi aspirasi ataupun to meet the global challenges dan juga national priority areas. Sebab kerajaan kita telah pun menentukan dasar-dasar tentang apakah national priority area yang perlu dilaksanakan, dan kita merasakan kelima tema-tema kita ni akan memenuhi sekurang-kurangnya kesemua national priority areas. Walaupun ada setengah-setengah aspek global challenge tu kurang menjadi penumpuan pendidik di UTM. Now, apakah ciri-ciri yang hendak kita bangunkan di dalam sepanjang 5 tahun R&I kita? Okay. Ada banyak ciri yang sebenarnya boleh kita fikirkan, tetapi antara yang penting yang akan kita terapkan dalam pendidikan ataupun inovasi di UTM ni adalah, pertama, yang paling penting ialah ianya perlulah fokus, right? Dia perlulah fokus 15 minit. Dia perlulah berimpact. Okay? Kita tidak mahu pendidikan yang dilaksanakan tidak memberi kesan. Maksud impact ni bukan saja dari segi maksud saya translational, tetapi juga in terms of knowledge exploration. Okay? Dia juga adalah melibatkan sesuatu yang kita mobilize kepada community. Bagaimana kita mengamalkan konsep teknologi community. Adakah teknologi-teknologi yang kita bangunkan di universiti ini boleh memberi manfaat kepada komuniti kita, menyelesaikan isu-isu yang sedang dihadapi oleh komuniti. Okay. Kita juga akan menumpukan kepada aspek discovery, right? Bagaimana kita menjalankan pendidikan kita untuk mendapat penemuan-penemuan baru. Jangan salah faham, apabila kita melihat universiti yang maju, konsep knowledge exploration dan juga discovery ini adalah sangat penting. Bila kita bercakap pasal fundamental research, kita bukan bercakap hanya pasal sains, fizik, kimia atau mathematics. Fundamental research di dalam engineering, medical, sains sosial adalah penting. Kenapa? Kerana knowledge exploration dan discovery ini juga akan menghala kita kepada inovasi. Tuan-tuan pun tahu banyak inovasi yang wujud adalah hasil daripada kajian-kajian yang fundamental, dan ini akan diberikan penekanan juga di dalam dasar-dasar selama 5 tahun. Yang seterusnya, bagaimana research kita memberi kesan kepada ekonomi dan juga social benefit. Bagaimana research kita sama ada fundamentals tu translational akan membantu meningkatkan ekonomi komuniti kita, ekonomi businesses kita. Mungkin kita boleh fikir satu hari nanti dengan adanya teknologi UTM ni, syarikat-syarikat SME kita boleh menjadi seperti Honda. Mungkin kita boleh laksanakan program-program yang sebegitu. Yang seterusnya adalah transdisiplin. Seperti yang saya nyatakan sebelum ini, kita menghargai kecemerlangan individu. Right? Kita sedar di universiti ini, kecemerlangan individu dan kecemerlangan organisasi adalah dua benda yang perlu diuruskan bersama-sama. Tetapi kita akan lebih menghargai, maksud saya akan memberi privilege kepada collaboration, dan collaboration ini adalah research yang berbentuk transdisiplin, dan ini akan dilaksanakan dalam program yang akan saya nyatakan seterusnya. Cutting edge technology, cutting edge knowledge, kita juga perlu berfikir ke hadapan. Apakah yang akan berlaku dalam tempoh 50 tahun contohnya? Apakah teknologi-teknologi yang akan membawa UTM lebih ke depan yang perlu difikirkan? Contohnya advanced materials kan, medical devices ataupun medical engineering. So bagaimana kita go into this area, AI, local and global challenge. Ini adalah sesuatu yang tidak boleh kita nafikan. Maksudnya adakah research dan inovasi kita dapat menyelesaikan isu-isu local dan global challenge. Okay. R&I blueprint ini juga mereka bentuk untuk memenuhi dasar-dasar kerajaan seperti dasar KPT yang mengutamakan tentang quantiplex, iaitu melibatkan memberi impact kepada masyarakat,
kepada industri, kepada akademia, kerajaan dan juga kepada persekitaran. Kita juga akan cuba untuk adjust dasar-dasar pendidikan kita supaya memenuhi SDG dan yang baru dilaksanakan oleh MOSTI iaitu melibatkan 10 teknologi drivers dan juga 10 social economy drivers. Okay. Now, apa yang akan kita buat ialah kita akan ada di dalam blueprint ini melibatkan 5 strategic objektif yang paling penting. Yang pertama, strengthening and enhancing research excellence. Yang keduanya, to fostering catalyzing high research partnership engagement. Yang ketiganya, bagaimana kita advance from lab to market. Yang keempatnya, kita enhance, strengthening and support research environment. Dan yang kelimanya, stewarding and establishing of interdisciplinary platform. Kelima-lima strategi objektif ni akan menjadi panduan kepada universiti untuk memastikan keempat-empat pillars kita dapat dibentuk dengan teguh untuk memastikan matlamat ataupun vision RNI kita berjaya. Okay, contoh bagi strategi objektif yang pertama, kita mungkin akan mengadakan research development program untuk memastikan untuk memacukan bidang-bidang pendidikan yang baru. Memastikan kualiti dari scholarly output. Kita akan menumpukan kepada publication yang berkualiti tinggi. Kerana publication yang berkualiti tinggi, suka atau tidak, dia akan mencerminkan kualiti penyelidikan dan inovasi kita. Di sini dia akan mencerminkan kecemerlangan kita. Kita akan menggalakkan transdisiplin research, memastikan mengukuhkan internal dan external collaboration, well-designed research grant scheme yang akan memacu kecemerlangan, membentuk excellent culture di dalam individu dan juga research program yang signature kepada universiti. Yang keduanya untuk fostering and catalyzing research partnership, kita akan memastikan bagaimana hubungan dengan industri, sama ada industri-industri besar, masyarakat dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Dan ini of course kita akan laksanakan bersama-sama dengan konsortium dan juga seperti penubuhan Aim for Star. Okay. Yang ketiganya, entrepreneurship. Kita akan memastikan inisiatif-inisiatif di peringkat fakulti dan juga entiti TNCPI untuk menggalakkan supaya hasil-hasil pendidikan kita sama ada dalam bentuk ilmu ataupun produk dapat sampai kepada masyarakat ataupun ke market. So ICC memang akan memainkan peranan yang besar dan kita harapkan kerjasama fakulti untuk bersama-sama dengan entiti-entiti TNCPI untuk melaksanakan program-program yang akan driven innovation, commercialization dan juga mewujudkan satu ekosistem yang berkesan kepada para pendidik kita. Yang ketiganya untuk enhance and strengthening supportive research. Kita sedar tanpa sistem support yang berkesan, pendidikan kita tidak akan bergerak dengan laju. So dalam tempoh 5 tahun ini kita akan cuba memastikan untuk bagi setiap fakulti dan juga entiti TNCPI untuk memastikan dan memperbaiki sistem pengurusan, mengurangkan birokrasi untuk meningkatkan, memaksimalkan penggunaan infrastruktur, facilities bersama-sama untuk memastikan kita membangunkan satu research support bukan saja kepada academic staff tapi juga kepada pelajar dan tidak juga kita boleh lupakan tentang ICES. Maksudnya Jabatan TNCPI, walaupun kita bercakap pasal kecemerlangan research, penghasilan produk, inovasi, kita juga akan memastikan integrity, sustainability, sinergi dan excellence itu diutamakan. Maksudnya kita juga akan cultivate dan memastikan aspek-aspek moral, personal dan university value seperti bertanggungjawab, beretika dilaksanakan dalam konteks RNI UTM. Ini kita perlukan bantuan fakulti untuk kita cultivate di kalangan staff dan juga saya percaya konsep penguasaan juga perlu dilakukan. Dan yang akhir sekali untuk establish transdisiplin networking platform. So di sinilah datangnya Aim for Star dan juga pewujudan research program yang tertentu yang akan kita laksanakan untuk memastikan konsep transdisiplin ini berlaku. Kita juga berharap suatu hari nanti dalam tempoh 5 tahun ini
pendidikan yang berteraskan sains sosial, manajemen dan ekonomi menjadi satu kekuatan bagi UTM. Okey. Dengan itu di sini kita telah memberikan penumpuan kepada 9 bidang ataupun niche research area ataupun panggil research signature area, yang mana ke-9 ini adalah berdasarkan kepada scholarly excellence, dan kita harapkan ke-9 bidang ini akan memberi kebaikan ataupun prosperity kepada masyarakat. Okay. Ingin saya fahamkan sekali lagi yang ke-9 research ini adalah melibatkan konsep-konsep transdisiplin. Kita akan memperkasakan peranan Center of Excellence, dan juga kita akan harap inisiatif dapat diambil untuk memastikan pensyarah bekerjasama di dalam setiap bidang yang kita akan utamakan ini, dan ia sama ada daripada fundamental knowledge exploration sehinggalah kepada translational konsep. Kita boleh mobilize daripada scientific ataupun intellectual properties kita, intellectual discovery kita, sehinggalah kepada action kepada masyarakat ataupun industri. Okay. So diharapkan apabila kita dapat bangunkan lima ataupun kita melaksanakan 5 strategi objektif berkenaan bersama inisiatif-inisiatif yang akan dibincangkan, kemudian kita dah minta daripada setiap fakulti dan entiti TNCPI membangunkan keempat-empat pillars ini bersama-sama dengan research tema kita. Kita mengharapkan dalam tempoh 5 tahun ini kita akan ada basically 6 grand vision untuk dicapai. Pertama, Aim for Star sebagai satu platform yang memberi satu platform bagi kerjasama transdisiplin, industri, community. Research signature program akan menjadi satu apa kita panggil identity kepada UTM. Kita akan menggalakkan penubuhan satellite lab bagi kerjasama dengan industri. Kita akan memberi penumpuan supaya di akhir 2025 kita mencapai high impact publication, penubuhan high COE ataupun center-center baru, dan juga dalam masa yang sama universiti punya matlamat di dalam Envision 2025 juga untuk memastikan kita mempunyai satu Technovation Valley bagi menyediakan persekitaran high-tech dan juga entrepreneur yang lebih baik. So saya berharap dengan penjelasan ini RNI Blueprint 2025 ini akan memberi impact kepada UTM seperti mana yang dinyatakan di sinilah. Dan apa yang lebih penting, blueprint ini menjadi satu guideline kepada semua entiti, jabatan dan juga fakulti dan juga individu di UTM untuk bergerak bersama-sama. So itu saja daripada saya. Terima kasih. Prof, kita buka soalan sekejap. Kalau pada yang nak bertanya, boleh kita ambil masa sekejap lagi 5 minit untuk soalan. Soalan ni. Kalau tak nak bercakap pun boleh tulis di chat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Terima kasih di atas penerangan yang sangat jelas ya. So saya harapkan staf dan semua perhadirin ini dapat mengambil maklumat-maklumat ini untuk dibawa turunlah ke fakulti masing-masing ya. Cuma saya ada satu very short soalan ya. Dalam salah satu daripada slide Prof ditekankan tentang keselamatan, aspek keselamatan yang akan ditekankan adalah penggunaan makmal ya. Jadi bagaimana ya kita nak memastikan ataupun kita ada perancangan-perancangan yang dah sedia ada ke, sebab kita dalam inisiatif nombor 4 tu kan enhancing and strengthening supportive research kan, to comply. Kita tahu keadaan makmal kita ni selepas kes DOSH tu agak merisaukan ya. Jadi apakah inisiatif yang telah digerakkan ya untuk memastikan makmal kita ni akan comply kepada
NIOSH, DOSH requirements semua tu? Okey. Macam saya nyatakan tadi, secara umumnya buku ini adalah sebagai satu garis panduan. Tapi seperti Prof. Zaitun cakap, salah satu elemen yang paling penting dalam buku ini adalah tentang makmal, support research system kita. So saya percaya dan saya pun telah lihat sebahagian daripada rancangan yang telah pun dibuat, sebab inisiatif kita tidak nyatakan di dalam blueprint tapi akan dilaksanakan kemudian, dan kita akan ada satu roadshow untuk menunjukkan inisiatif-inisiatif yang akan dilaksanakan, dan antara inisiatifnya adalah untuk memastikan keselamatan makmal ini dilaksanakan. Dan pada pandangan saya, keselamatan makmal adalah kerja yang melibatkan semua orang, sama ada dari pensyarah, pelajar dan juga staf sokongan. So saya percaya kita perlu melihat semula cara kita bekerja. Kelima aspek, ketiga-tiga aspek ini. Bagaimana pensyarah menguruskan makmal-makmal mereka, mengambil berat tentang makmal-makmal mereka, bagaimana staf sokongan terlibat dalam memastikan makmal-makmal ini dilihat dan dijaga dengan baik, dan bagaimana proses kerja ataupun contohnya kalau kita katakan kita menyediakan MSDS, adakah kita telah melatih staf-staf kita dan memberi kesedaran tentang MSDS ni? Setahu saya banyak program-program telah dilaksanakan. Selain daripada training, saya percaya kita perlu relook dan restructure balik cara kita bekerja. Saya harap Prof. Zaitun faham dan maklum tentang perkara berkenaan. Maksud saya sama ada di peringkat penyelidik sehinggalah kepada supporting staff. Sebab kita mungkin ada dokumen, kita mungkin ada proses, tapi adakah perkara ini dilaksanakan dan dipastikan dikuatkasakan? Macam mana Dr. Zaitun? Okey tak saya jawab? Terima kasih Prof. Memang sangat jelas. Memang saya setuju dengan jawapan Prof. Saya tahu you are rushing for another meeting, tapi kita ada soalan dalam chat ni, nanti PP saya bacakan Prof. Okey. Soalannya, Assalamualaikum Prof. Lee, bagaimana alignment atau complement berlaku antara UTM R&I Blueprint 2025 dengan Envision UTM 2025? Okey. Sebenarnya memang tidak akan ada masalah langsung, sebab Envision 2025 adalah sesuatu yang besar. Envision 2025 melibatkan kesemua jabatan ataupun TNC, melibatkan ekonomi, finance, bagaimana sustainability dari segi pembangunan, dia melibatkan academics matter, high award pelajar, secara keseluruhan universiti. Dan salah satu elemen yang penting di dalam Envision 2025 adalah berkaitan dengan penyelidikan. So sebahagian besar yang dinyatakan di dalam Blueprint 2025 ada di dalam Envision 2025. Cuma Blueprint 2025 ini adalah khusus pada bagaimana R&I kita akan dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun. Dan inisiatif-inisiatif yang akan kita laksanakan adalah detail di peringkat, walaupun kita akan memberikan kebebasan, tapi adalah jelas dan kita akan wujudkan satu task force ataupun satu jawatankuasa yang akan memantau perjalanan Blueprint 2025 ini dilaksanakan. So saya rasa tak ada masalah langsung. In fact, dia memang saling bekerjasama. Okey, ada soalan lagi? Kalau tak ada, saya rasa sebab Prof pun mengajar untuk masyarakat lain, jadi kita akan sudahi program kita pada pagi ini dengan ucapan terima kasih kepada yang berusaha Prof. Rosli dan juga Prof. Haslinda kerana sudi meluangkan masa untuk sesi taklimat pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua yang hadir pada pagi ini untuk sama-sama mendengar dan memahami UTM R&I Blueprint. Terima kasih semua, dan kepada yang belum isi link kehadiran, mohon isi sebab saya akan share slide kepada semua berdasarkan link kehadiran yang diisi. Terima kasih semua. Boleh kita masuk KPT?
Hah? dekat link. Terima kasih Prof. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikit orang tadi. Dia nak cancel. Aktiviti. Dia nak mati dia. Kehadiran saya. Terus saya bisa ingat macam tak. Lagi. Salah. Tak masuk ke? Tekan FN. Silap. Ni saya belum isi belum kehadiran. Dah ni Norma dah share dah link lagi satu kita share. Siapa yang belum isi kehadiran kita ada share lagi link sekali lagi. Dekat bawah dekat chat Dekat chat Norma tengok dekat chat. Kita isi just in case siapa termiss chat yang atas tu kan. Boleh isi sekali lagi. So, kita open dulu siapa yang boleh isi. Kalau mak ada masalah lah, dia kata the first of the would like that they open. Okay. Assalamualaikum Puan. Boleh dapatkan ke nanti video ni? Macam mana? Sebab kat sini ada recording kan. Siapa yang bertanya tadi Syarizal, insyaAllah nanti kalau Dr. Syarizal ni ada email, saya minta pipi saya email recording daripada Dr. Syarizal. Ya? Okey. Maksudnya saya perlu tulis email kat sini ke macam mana? Tak apa. Your email is Syarizal. Syarizal. Okay. Betul. Pipi saya note down email tu dan kita email dia nanti recording. Okey, terima kasih banyak. Bila maksudnya sekarang Dr. Naomi dengan Dr. Syarizal. Saya kena minta tulis dengan IT ya. Dengan Ciu ke Ciu nak? Ciu nak juga. Ciu.